Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita akan proceed. Okay, we are going to proceed with chapter 3, requirements modeling. So, basically, bila kita dah bergerak kepada chapter 3, bermaksud kita dah bergerak kepada the analysis phase. Okay, sebelum ni kita berada dekat dalam planning phase yang mana you are required to submit awak punya SDP. Okay, so after this, okay, kita akan proceed dengan chapter 3 yang mana chapter 3 is closely related to the analysis phase di dalam software development life cycle yang mana di dalam fasa ini you are required to submit awak punya SRS. Okay, alright. So bila when we talk about the analysis phase, okay, so basically kenapa? Why the analysis phase is needed? Because of salah satu daripadanya ialah untuk kita nak dapatkan pandangan sebenar daripada user yang sebenar. Ingat tak, before this, dalam kita punya SDP, the problems that you have identified hanyalah di peringkat awak sahaja, di peringkat teammates awak sahaja. Tetapi awak belum melihat tu di situation yang lebih besar. Kan? Okay, awak belum melihat kepada situasi pengguna yang sebenar. So, why is this analysis phase diperlukan? So that we can get the insight. Kita akan dapat menyelami apa sebenarnya masalah-masalah yang dihadapi oleh pengguna yang sebenar. So basically di dalam sistem analysis, okay, we are required ataupun kita akan involve di dalam 4 jenis activities ni lah. Okay, so yang pertama kita tengok requirements modeling. Requirements modeling bermaksud kita kena melakukan fact finding to describe the current system dan kita perlu dapatkan requirement untuk the new system. So, kalau misal kata ada orang tanya kan, okay, ada orang tanya dengan awak, so untuk kita punya subjek ISP 250 ni, modeling apa yang kita gunakan? So, kita menggunakan requirements modeling. So, apa itu requirements modeling? Bermaksud, awak akan melakukan awak punya fact finding activities. Awak akan melakukan awak punya survey, awak punya interview, awak punya research untuk mengenal pasti sebarang kelemahan terhadap the current system that the people use. Contohnya awak nak melihat kepada kelemahan the manual process. Awak nak melihat kepada kelemahan electronic attendance yang sedia ada sekarang. Awak nak melihat kepada kelemahan registration subject yang student sedang gunakan sekarang. Dan awak bukan sahaja mengenal pasti masalah yang dialami oleh the current system. Awak bukan hanya you are not only investigating the problems of the paper-based system sekarang, tetapi dalam masa yang sama, awak identify juga apa yang user ni nak dengan sistem yang bakal awak bangunkan. Sekiranya sistem yang bakal awak bangunkan tu merupakan satu sistem yang awak tambah baik. Kalau sebelum ni, sistem version 1. Now, kita pergi kepada sistem version 2. Apa yang user nak dengan sistem version 2? Adakah user nak dari segi kelajuan performance dia? Ataupun adakah user nak dari segi pertambahan function ataupun user nak dari segi pertambahan user. Okay. So, itu ialah dari segi requirements modeling dan itu jugalah yang awak akan lakukan for your
SRS. Okay, so apart from the requirements modeling, we also have the data and process modeling, in which it involve the data and process secara grafik. Kalau object modeling, dia lebih kepada the objects lah. Student sebagai objek, apa lagi? Staff sebagai objek. Tu yang paling dekat dengan kita lah. Kan? Okay. And how these objects relate ataupun how these objects interact with each other. Contohnya, student nak bayar yuran kepada objek HEP. So HEP is another object ataupun student nak bayar yuran kepada pejabat bendahari. So pejabat bendahari is another object ataupun another entity. So every entity tu dia akan ada dia punya own attributes dan dia punya own behavior. So itu is on the object modeling. And finally about the development strategies. Development strategies akan berkait dengan requirements modeling. Development strategies also berkait dengan data and process modeling. Development strategies also berkait rapat dengan object modeling. So, development strategies kita akan belajar dengan lebih detail dalam chapter 5. Tetapi dari segi generalnya, okay, development strategies ni is about bila awak dah design, apa awak punya strategi untuk awak nak develop the system. Adakah awak merasakan the programmers yang berada di dalam company awak cukup kuat, cukup hebat to develop in-house? Okay. Ataupun awak kata, oh, kita tak cukup programmer, we have to outsource dengan company luar dan kita pun tak ada masalah dari segi bajet. Ataupun satu cara lagi, kita purchase that particular software daripada certain vendor dan kita adjust mengikut keperluan kita. Okay, so itu ialah the strategies yang kita akan kupas dengan lebih dalam chapter 5. Alright. Bila kita nak buat fact findings, okay, bila kita nak buat fact findings, kita ada dua teknik. Satu, the first one is the contemporary technique. Ini yang orang selalu cakap hipster-hipster tu kan. Maksudnya teknik yang lebih terkini. Teknik yang lebih terkini ialah team-based technique. Yang mana ianya merupakan JAD, RAD ataupun agile technique. Okay. Alright, so apa itu JAD? JAD ialah Joint Application Development. Yang mana apabila kita nak collect maklumat, when you want to collect information, you are going to bring the actual users as the active participants. Okay, jadi dari segi dia punya advantage, dari segi dia punya benefit dia, okay, kita akan allows the key users to participate effectively. Bila kita membenarkan kesemua key users untuk participate in our discussion, logically kita tahu yang the maklumat tu, the information tu akan lebih menyeluruh. Dan semua user tu will have the feel of a sense of ownership. Semua user tu dia akan dapat merasakan, oh, aku ada ownership. Maksudnya aku ni penting di dalam pembangunan this system. Because of every time kita collect data, kita akan participate secara aktif. And most probably you are going to produce a more accurate statement of system requirements because you involve everybody.
daripada sebesar-besar orang sampailah kepada sekecil-kecil roles. Cuma dia ada sedikit disadvantage because of yang pertama, it can be complicated. It can become besar because of bila awak melibatkan kesemua key users, kumpulan itu akan jadi terlalu besar. You are going to have complication in terms of nak set time, bila nak meeting. Waktu petang tak boleh, waktu pagi tak boleh, waktu malam pun tak boleh. Bilanya nak jumpa because everybody will have their own limitations. Petang orang ni tak boleh, Kang malam orang tu pula yang tak boleh. Okay? And kalau waktu dulu, it can be expensive. Kenapa Mak cakap waktu dulu? Because of dulu, we are allowed to have face-to-face meeting. So, bila kita dibenarkan untuk mengadakan face-to-face meeting, bermaksud kita perlukan ruang yang besar untuk kita nak adakan meeting because of kita punya active participants tu agak ramai. Tetapi sekarang bila kita dah online, expensive ni dah tidak nampak lagi sebagai the disadvantage because of kita boleh buat secara online. 200 participant pun tak ada masalah as long as everybody can participate secara aktif walaupun menggunakan online platform. So we can see here that the members can be the project leader. The members can be the top management, can be the managers, can be the users, the system analyst, and also the recorder. So, when you want to execute a project, any project, you can see here which role yang paling penting. Role yang paling penting dari segi kita boleh nampak role yang paling penting ialah dari segi the top management because dialah yang akan provide di enterprise level. Dialah yang akan memberi support especially on the budget. Kita perlukan juga the users because of kita nakkan input dari segi pengoperasian day-to-day task. Selain daripada itu, kita perlukan juga the system analyst because the system analyst will think of how the problem can be converted into solutions berbentuk sistem. Because kita pernah keluar dalam satu final test, okay, kita memang ada JAD participants. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 semua sekali. Daripada JAD project leader sehinggalah kepada recorder. Tetapi awak tak boleh nak pilih semua. Soalan ask you to identify among these 6 person yang mana yang paling penting. Ada yang bagi jawapan recorder. Sedangkan recorder tu kurang tepat. Recorder tu memang penting. Maksudnya recorder ni pencatat minit. Memang kita perlukan. Tetapi it is not as critical as having the top management, as having the managers, as having the users, and as having the system analyst. Kalau tak ada recorder, mungkin system analyst tu boleh juga bertindak sebagai recorder. Tu maksudnya. Okay? Alright, selain daripada JAD, kita ada RAD. What's the difference between JAD and RAD? Kalau RAD, dia bukan sahaja melibatkan the key important users, tetapi dia juga melibatkan prototype. That's why kita boleh nampak dekat sini untuk RAD, dia ada lagi 4 fasa.
they have the requirements planning task, they have the they have the user design task, they have the construction, and finally dia ada cut over. Cut over again kita akan cover lebih detail, I think in chapter 8 ataupun chapter 9. Dia dah chapter yang agak last jugalah. Okay. So, when we talk about kenapa RAD dia ada 4 fasa tambahan, kerana dia membawa masuk juga the prototype. And if you can still remember, prototype is the working version. Cuma kita tak boleh nak release lagi because of dia belum kita test, kita belum uji dengan lebih detail. That's why kenapa kita ada 4 fasa? Because kita nak melihat the requirements of the users, the managers, the IT staff, and also kita nak dapatkan approval to continue daripada all these key persons. Kita dah present kita punya needs, kita punya scope, kita punya requirements. Once they approve, we are going to present the prototype punya design. Nampak tak? Sebab tu kita akan build the models, build the prototype. Every time kita pergi meeting, kita akan bawa bersama kita punya prototypes. So, kita akan ada satu intensive JAD type session. Kalau kita tak suka, kita boleh terus point out which part yang kita tak suka sebab prototype tu dah berada di depan mata kita. Then after that, kita akan do the construction. Kita akan buat kita punya coding. Kita akan buat kita punya system testing. Okay. Alright, so these are the explanation. Okay. Alright, so apa objektif RAD ni? Sebab kita nak cut the development time. Because apabila prototype tu dah berada di depan mata kita, macam yang Mak sebut tadi, kita boleh terus point out which part yang kita boleh improvise, which part yang kita rasa kita perlu buang, kita boleh cut the development time. Kita boleh cut kita punya budget. Kalau tak, kita akan meeting dengan keadaan kita tak dapat nak membayangkan the actual project. So, dia berbeza kan bila kita meeting dengan benda yang kita dah nampak depan mata dengan benda yang kita tak nampak depan mata. So that's why bila benda yang kita nampak depan mata, any modifications kita akan dapat buat dengan cepat, dengan pantas. So dari segi advantage, of course dari segi time dan juga dari segi cost. Okay. Cuma dari segi disadvantage dia, sometimes bila kita dah nampak kita punya sistem tu depan mata, bila kita dah nampak produk kita di depan mata, sometimes kita akan terlupa untuk melihat kembali adakah kita punya solution itu dapat support the long term business needs. Sebab mungkin kita dah lebih teruja dengan, kadang-kadang kita teruja dengan dia punya design, dengan dia punya colours kan. Sometimes kita terlupa, sebenarnya sistem ni dapat tak support the companies punya mission and vision secara long term. Kita dah terlupa benda tu. Sebab kita dah teruja dengan dia punya makeup dia, cantik ke tak dia, user friendly ke tak dia. Sampai kadang-kadang kita lupa sebenarnya kenapa kita perlukan this particular system. Macam tu. Okay, and the final method ialah kita ada agile method. Okay, so agile method pun sama. Dia ada prototype, okay, a series of prototype, and kita akan ada continuous feedback. Ni is agile method is actually lebih kurang sama dengan the chapter 2, the chapter 1. The chapter 1 yang kita dah belajar secara Google Meet.
Okay, yang mana dia akan ada continuous feedback. Dia akan cepat jumpa dengan user dia. Okay, alright. Cumanya apabila agile method ni dia agak cepat, okay, bila dia terlalu cepat kan, maksudnya hari ni kita dah jumpa user, kan lusa kita jumpa lagi user. So, kalau kita tengok dari segi dia punya advantage, dia very flexible. Okay, very flexible dan dia akan ada frequent deliverables to validate the project. Okay, because of dia jumpa almost every day. Okay, hari ni jumpa, 2 hari lagi jumpa, kan esok jumpa lagi. Okay, so dia very flexible. Ada je perubahan kita terus buat. Ada je perubahan kita terus buat. Tetapi dari segi disadvantage-nya, sama yang macam Mak dah bagi tahu dalam kita punya live class, kita punya team members tu kena very highly technical skill. Technical skill kita punya team members tu kena kuat. Kena tinggi sebab kita nak buat perubahan tu segera dalam masa sehari, dalam masa 2 hari. So imagine kalau misal kata team members kita tu semuanya student-student praktikal. Yang baru nak belajar, yang baru nak grab the teknik. Susahlah untuk kita nak deliver what the user expect. Okay. Alright. So, bila kita menggunakan team-based techniques, usually inilah the tools yang kita akan gunakan. Kita akan gunakan functional decomposition diagram. Functional decomposition diagram ni seolah-olah macam organizational chart yang mana dia merupakan top-down representation. Kalau kita tengok contoh yang sebelah kanan ni, the topmost kita ada library management. Di bawah library management kita ada a few departments. Kita ada human resource, kita ada finance, kita ada operations of the library, kita ada fundraising dan kita ada new user. Kemudian kita tengok dekat mana yang kita nak fokus. Kita nak fokus on the library operation. So, adakah kita nak fokus on the budget? Adakah kita nak fokus on the management? Ataupun kita nak fokus on the personnel assignment? So, kita pilih satu. Kita nak fokus on the book management. So, under book management pula, kita ada add and remove books. Kita ada check out. Kita ada archive check out, kita ada user update, kita ada report generation. So ini ialah functional decomposition diagram. Setakat ini tidak lagi ada soalan berkaitan dengan asking you to draw the functional decomposition diagram. Tidak ada. Maksudnya tak ada soalan dekat dalam test ataupun dekat dalam quiz. Cumanya the functional decomposition diagram might be needed di dalam awak punya project. Tu sahaja. And then another tools, kita ada business process modeling. Kalau business process modeling, kita ada pool istilahnya dan kita ada swim lanes. Okey, dia bagi contoh dekat sini ialah order processing system. Jadi, order processing system ni ialah satu kolam yang besar. Kolam Olimpik ni. Okay, so dalam kolam yang besar ni kita ada 2 swim lanes. Satu swim lane untuk new customer dan satu swim lane untuk existing customer. Pernah tak awak tengok perenang-perenang negara kan? Bila dia masuk pertandingan, dia mesti berada dekat dia punya own swim lane, betul? Dia takkan masuk dekat swim lane orang lain. Tak ada. Jadinya, proses untuk new customer tak boleh cross proses dalam swim lane existing customer. And you can see that the process di dalam swim lane customer, new customer
takkan sama dengan proses di dalam swim lane existing customer. Okay, so itu ialah business process modeling. And then we have another tools, okay, data flow diagram. Yang ini kita akan belajar lebih detail dalam chapter 4, how to draw the data flow diagrams. And kita ada juga use case diagram, yang mana use case diagram ni dia based on actor. Apa yang kita panggil sebagai actor, pelakon. Pelakonnya ialah the customer. Pelakon ataupun kita lebih, mungkin awak lebih serasi dengan the word entity. Okay, customer can be the actor, student can be the actor, mechanic can be the actor, apa lagi? Lecturer can be the actor. So, actor ini ataupun entity ini akan ada dia punya proses. Contoh dekat sini dia bagi credit card validation. Jadi untuk to have the successful completion, apa step yang pertama, kedua, yang ketiga? To achieve the credit card validation. Alternatif kepada step 1, 2, 3 dan ke atas, sekiranya kita ada rejection. Dan apa kita punya precondition, apa kita punya postcondition dan apa kita punya assumption. Use case diagram awak akan lebih memahami semasa degree level sekiranya awak enroll di dalam AI dan juga ISE. I don't think kalau awak enroll dalam business IT, awak akan belajar tentang use case diagram. Sebab use case diagram, dia closely related to system development. Jadi, kalau untuk ISE, untuk AI tu, dia memang a must. Dia memang wajib. Cuma kita di peringkat diploma, kita hanya akan cover sehingga data flow diagram sahaja. Di peringkat yang lebih tinggi, awak akan belajar tentang use case diagram. Dan di peringkat yang lebih tinggi juga, awak akan belajar tentang sequence diagram yang mana it shows the timing of interaction between the objects. Masih lagi berkaitan contoh credit card validation ni tadi, okay? So, dia akan ada timing. Mula-mula dia akan enter the card number, and then after that, the verification ataupun verify the card number is needed, dan kita akan go back to the authorization. So, ini ialah dia punya sequence. Ini ialah dia punya timing of interaction. Okay, alright. So, kalau tadi kita dah melihat kepada the contemporary method, now kita melihat kepada the conventional method. The conventional technique. Conventional technique ni is the technique yang awak akan gunakan lah dalam kita punya SRS. Awak akan gunakan sama ada interview, ataupun questionnaire, ataupun document review, ataupun observation, ataupun research. Dan awak tanya dengan mak, kenapa kita pergi kepada conventional technique? Kenapa kita tak pergi kepada team-based technique? Awak ingat tak yang mana kita punya method pun ialah method traditional, which is SDLC. So, apabila SDLC ni, dia punya pasangan dia memang conventional technique jugalah. Dan lagi satu, because of awak pun ialah beginner. So, kita tak bolehlah nak terus ajar awak things yang lebih complicated. Kita kena ajar awak yang fundamental dahulu. Okay? Alright. So, bila kita melakukan fact-finding techniques, kita sebenarnya follow the Zachman framework.
So the segment framework helps the managers and users to understand the model and to assure the overall business goal translate into the successful IT projects. So basically, fact finding ni, dia nak menentukan who, what, where, when, how and why. Okay, so dia akan ada the difference between asking what is being done and what could be done or what should be done. Right? Okay, so these are the typical questions. Okay, yang mana mungkin ada di antaranya yang awak boleh masukkan dekat dalam awak punya questionnaire, okay, ataupun interview questions. Okay, so mungkin kita boleh tanya, ada tak any security issues yang kita nak overcome? Ada tak sebarang risiko? Ada tak sebarang time frame? Sebarang budget? Ada tak sebarang prosedur yang kita boleh cut supaya proses tu akan menjadi lebih cepat? So ini ialah the typical questions. Okay, so ni yang lebih mendalam lah. Okay, you can read on your own. Okay, so the first one kita melihat kepada teknik interview. Okay, so di dalam teknik interview kita ada 7 step semua sekali. Step yang pertama, we have to determine who are the people that you want to interview. Awak kena pastikan yang awak memilih the right person and asking the right question. Kadang-kadang awak tidak boleh rely on just the organizational chart. Okay, awak kena buat maksudnya awak kena buat satu internet search. Kadang-kadang the organization chart tu dia tidak update. Awak nak kena tengok siapa yang awak nak interview. Adakah the CEO? Adakah the manager? Adakah the supervisor? And the decision to determine siapa yang awak nak interview must be on a group ataupun boleh juga on individual. Okay, dia macam ni. The decision, sebab awak kan dalam team, okay, sebab awak kan dekat dalam team, the decision untuk awak nak interview siapa tu mestilah decision team. Awak tak boleh overshadow awak punya team members punya decision. Kalau majority bersetuju untuk nak interview the top managers, the CEO, kena follow lah. Okay. Dekat yang point yang ketiga ni, awak kena decide, okay, maksudnya awak kena decide sama ada awak nak melakukan individual interview atau awak nak melakukan group interview. Tak ada masalah, you are allowed to have a group interview. Mungkin 2 orang ataupun 3 orang sekaligus. Ataupun you would like to have an individual interview pun boleh, tak ada masalah. Okay. After you have determined who you want to interview, awak akan establish apa objektif awak conduct the interview. So, bila awak identify the objektif, awak kena identify area apa yang awak nak discuss. Okay, list the facts that you need to gather. Awak jangan nak tanya, awak nak achieve objektif lain tapi awak tanya benda lain. Awak nak achieve macam yang apa? Contohlah, ni contoh Awak nak achieve objektif awak nak tahu apa masalah dengan the online booking. Apa masalah dengan bukan online booking. Apa masalah dengan the manual booking yang menggunakan kertas? Tapi awak tanya benda lain. Awak tanya pasal resepi lah. Awak tanya pasal easy access ke tak? Yang mana it is two different things. If you would like to know about the manual booking, awak kena tanya soalan awak berkisar tentang apa kelemahan manual booking yang sedia ada. Jangan tanya benda-benda yang out of scope. Okay.
Alright. Step yang ketiga, you have to develop the interview questions. When you want to develop the interview questions, you have to understand yang awak akan ada 3 jenis soalan. Sama ada soalan itu berbentuk open-ended ataupun soalan itu berbentuk close-ended ataupun soalan itu berbentuk range of response. Open-ended selalunya tentang opinion. Okey, awak tanya. So, in your opinion, sir, do you think that the manual system has its own disadvantage? Kan, awak tanya soalan-soalan yang berbentuk subjektif, yang berbentuk dia pun nak kena jawab dengan karangan, dengan ayat yang panjang lebar. Kalau misal kata close-ended, selalunya ialah soalan-soalan yang memang kita ada satu jawapan yang fix. Contohnya ada berapa pantry dekat KKC? Ada 2. Jawapan tu fix, close-ended. Okay. So, itu ialah jawapan close-ended. Ataupun awak boleh juga tanya range of response. Sir, in your opinion, can you please rate the apa yang nak cakap Can you please rate the easiness of the current electronic attendance using U-Future? Please rate from 1 to 5. 1 is the lowest, 5 is the highest. Ataupun 1 is the most unsatisfactory and 5 is the most satisfactory. Okay. Ataupun ada juga yang akan rate based on the severity. Low, medium, high. Okay. And then number 4, prepare for the interview. Okay, because you have to remember an interview is an important meeting. It is not just a casual chat. Selalunya kalau boleh jangan drag your interview tu lebih daripada sejam. Make it at most pun paling lama pun sejam sahaja. Sehari ataupun 2 hari sebelum awak nak conduct interview, you are allowed to send an email kepada awak punya respondent to confirm the time, to confirm the place and to confirm the topics. Dan sekiranya awak punya respondent tu ada a few examples, ada a few samples, sample report, sample user manual, sample design. Awak boleh nyatakan juga dalam awak punya email supaya responden awak bersedia. Okay, so this is the example ataupun the sample of message. Okay, so dia kata dia nak learn about the user requirements, about the incentive pay system. So dia perlukan cooperation daripada 3 staff ni, Ernie, Rose and Tawanda pada tarikh sekian-sekian dan waktu sekian-sekian. Okay. And then step yang kelima, you are going to conduct the interview. Okay. So begin by introducing yourself. Okay. Describing the project and explaining your interview objective. Awak jangan terus-terus terjah tak ada introduce yourself. Tak boleh ya yang. Okay. And then you have to engage listening. Bagi peluang kepada responden awak tu enough time untuk dia fikirkan jawapan yang sesuai. Jangan potong dia punya cakap. Awak kena faham responden tu bukan kawan-kawan awak. Alright? Step yang keenam, you have to document the interview. I think untuk sekarang, to document the interview tak ada masalah sebab awak boleh record dulu guna awak punya phone. Dah balik rumah, dah balik college, barulah you are going to listen again to the recording dan awak akan document the interview. Okay, kalau macam dulu kita tak ada device, kita tak ada telefon, yang ada itulah recorder yang pakai kaset. Dulu kita pakai kaset kan?
Okay. So kadang-kadang ada juga yang dia tak menggunakan recorder, dia terus tulis apa yang responden tu cakap, dia terus tulis. So dia kena tulis laju lah. That's why dia kata after conducting the interview, you must record the information quickly because akan ada tendensi untuk kita lupa particular details yang mungkin penting. So kita habis je interview, kita kena terus, if you have the recording, dengar balik recording tu dan terus do the documentation. Alright? And it would be good if you can send a memo expressing your appreciation. Dear sir, thank you very much for your full cooperation for our face-to-face interview session about the requirements of pantry system, requirements of library management system. Alright? And then you have to evaluate the interview sebab kadang-kadang ada juga interview yang not successful. Kenapa interview itu tidak successful? Because of kadang-kadang berlakunya misunderstanding ataupun personality conflict. Kan, awak ada history, bad history with the respondent. Okay. Ada bad history and then bila awak conduct the interview, responden awak akan ada tendensi untuk tidak menjawab dengan benar. Kalau dia tak jawab dengan benar pun dia mungkin akan memberikan jawapan yang tergantung-tergantung yang menyebabkan awak kata, tak selesai juga ni masalah. Tak dapat juga kita ni nak confirm the problems. Okay, kalau dia ada misunderstanding atau ada personality conflict. Alright. So, other fact-finding techniques, kita ada juga document review. Okay, awak kena faham, when you develop a system, memang kita kena ada proper documentation. Awak punya design, kita kena documentkan. Awak punya presentation, awak punya analysis, semua kita kena documentkan. One fine day, you are asked to improvise that system. Kalau sebelum ni sistem tu version 1, now kita nak improvise kepada version 2. Jadi awak nak melihat kepada kelemahan sistem yang lama. Salah satu daripadanya, awak boleh semak semula dokumen-dokumen yang berkaitan dengan sistem version 1 yang sebelum ni lah. Awak boleh tengok dia punya design yang lama, awak boleh tengok kepada analisis yang lama, awak boleh tengok kepada customer feedback yang lama. Dari situ awak tengok, kalau sebelum ni kita tidak ada filter teknik. Now untuk yang version 2 saya nak apply filter teknik supaya kita boleh buat prediction tu dengan lebih tepat. Okay. Ataupun awak boleh juga melakukan observation. Observation ni dia bukan observe je tau. Okay, observation ni student kita selalu ada salah faham. Dia ingat observe ni tengok je mak. Observe ni awak kena tengok dari segi, awak kena tengok satu dari segi dia punya proses. Satu dari segi dia punya performance. Ada tak perbezaan performance dari semasa peak hour dengan semasa non-peak hour? Okay. Ada tak bila kata awak observe, bila kata sistem tu dibangunkan, ada tak perubahan dari segi proses kerja yang manual? Okay, so itu ialah benda-benda yang awak observe. Jangan observe kosong. Awak observe apa yang berlaku semasa peak hours, apa yang berlaku semasa non-peak hours. Jadi bila awak observe dengan time frame yang begitu, awak akan dapat lebih you can have more information lah about what is going on with the current system.
Oh, sebab itulah kita kena ada improvise because of kalau waktu peak hours ni memang dia akan ada sistem lagging selama at least 1 jam. Kenapa? Because peak hours kita ada almost 1,000 staff menggunakan sistem yang sama, access sistem yang sama. So, apa yang kita nak improvise dari segi dia punya performance. Walaupun it is an observation, sometimes you can have your tangible output. Berapa persen awak punya, berapa persen sistem punya downtime itu berlaku. Berapa persen dia punya sistem lagging tu berlaku. Kita boleh ada kita punya tangible measurement. Okay, the next technique, mak rasa awak pun faham betul teknik ni ialah teknik questionnaire. Ada yang panggil questionnaire, ada yang panggil survey. Okay. Alright, so bila kita deals with questionnaire, kita takkan lari daripada kita punya sampling. Sampling tu maksud kita punya responden. Macam mana kita nak pilih kita punya responden? Adakah kita nak pilih responden kita ni secara sistematik? Secara sistematik ni maksudnya awak pergi dekat cash EA, awak pergi dekat unit exam, awak dapatkan senarai penuh semua pelajar-pelajar sains komputer daripada Part 1 sampailah Part 5. Dan awak akan pilih setiap pelajar yang berada pada kedudukan yang ke-20, itulah awak punya responden. Itu kita namakan sebagai systematic sampling. Setiap orang yang ke-20, dialah yang kita akan pilih sebagai kita punya responden. Which is, pendapat mak memang susah untuk awak nak buat. Betul kan? Ataupun awak nak based on stratified sampling. Stratified sampling is usually based on the geographical area. Awak kata, mak, kajian saya ni ataupun sistem saya ni di dalam Johor. Jadi saya nak ada 10 orang daripada setiap daerah dalam Johor. 10 orang daripada Segamat, 10 orang daripada Tangkak, 10 orang daripada Batu Pahat, 10 orang daripada Keluang, 10 orang daripada Mersing. Itu stratified. Possible tak untuk awak buat? Pun not possible kan? So yang awak paling possible ialah random sampling. Random ni memang random lah. Mak bagi contoh satu yang random ialah awak berdiri dekat dataran Seri Bendahara. Okay, awak berdiri dekat lobi lah. Janganlah berdiri kata-kata pandai DSB tu kan. Awak berdiri dekat lobi. Okay. Berdiri dekat lobi, siapa je yang lalu lalang, awak bagi awak punya survey. Itu memang betul-betul random. Sebab awak tak boleh nak control siapa yang akan lalu lalang dekat lobi, dekat DSB tu. Kan itu memang betul-betul random. So kenapa mak kita nak kena ada sampling ni? Supaya kita nak ensure analisis yang awak buat tu betul-betul represent the population. Kita nak analisis yang awak dapat, awak kata 90% mak memang mengalami masalah menu yang sama je dekat dalam UiTM. Jadi macam mana kita nak ensure fakta 90% tu betul by having an overall population. Macam mana kita nak ada overall population tu? By selecting yang betul-betul random. Bukan kawan-kawan kita. Kalau kawan-kawan kita, kau letak semuanya tak setuju. Biar aku punya bacaan tu jadi cantik. Tak maulah macam tu. Bias lah, kan? Okay. And then you can also have research. Okay. Research ni bermaksud you can obtain the background information melalui internet, melalui IT magazine, melalui buku. Kan? Awak Google. Mungkin awak pakai Google Scholar. Ni maksudnya research lah.
Okay. Alright. And then kita ada interview versus questionnaire. Kalau interview dia lebih personal. Kenapa? Sebab kita boleh buat dia secara one-on-one. Kalau kita buat secara grup sekalipun, grup tu tak ramai. 2 orang, 3 orang. Jadi, bila tak ramai, most probably awak punya responden akan memberikan jawapan yang lebih honest, yang lebih jujur. Okey, kalau questionnaire, dia lebih bersifat apa? Lebih luas. Lebih luas. Okey, awak memang randomly pick siapa yang akan jawab awak punya questionnaire. Jadi awak tak boleh soalan awak tu banyak sangat soalan yang open-ended. Orang tak ada masa nak jawab yang kan kita kena bagi lebih banyak soalan close-ended berbanding soalan open-ended. Then kita ada satu term brainstorming. Mak rasa awak pun faham term brainstorming ni. Okay? Brainstorming ni kita ada 2 jenis. Structured and also unstructured brainstorming. Kalau structured brainstorming ni, katalah ini orang yang pertama, ini orang yang kedua, orang yang ketiga, orang yang keempat dan orang yang kelima. Contohlah, contoh. Okay. So, structured brainstorming ni bermaksud everybody akan terus their idea. Bermula dengan orang yang pertama, dia akan throw idea. Orang kedua throw idea. Orang ketiga tak ada idea lah. Kita pergi dulu dekat, orang ketiga tak ada idea. Dia pergi dulu dekat orang keempat. Settle orang yang keempat, dia akan patah balik dekat orang yang ketiga. Orang yang ketiga throw his idea dan kita akan proceed dengan orang yang kelima. Ini memang structured, very structured. Everybody kena bercakap. Dan semua orang akan bercakap mengikut turn masing-masing. Tetapi kalau unstructured, dia boleh ada potential pengelat. Kan? 2 orang je yang monopoli. Yang kedua dengan yang keempat je yang monopoli. Yang 1, 3 dengan 5 ni senyap je. Duk senyap je. Unstructured. Sebab bila unstructured ni, siapa yang ada idea, dialah yang bercakap. Kalau idea tu daripada dia je, dia je lah yang bercakap. Macam tu. Okay? And then we have to document. Of course, everything kita kena document. Of course, kita kena document. That is why kalau awak perasan, dalam setiap kita punya fasa, memang kita kena dalam setiap kita punya fasa tu memang kita kena ada kita punya output kan, dan output kita tu berbentuk documentation. SDP ialah kita punya documentation, SRS kita punya documentation. Kenapa kita nak kena dokumen? Supaya sekiranya kita perlu refer back, kita boleh locate easily lah. Okay, so right now dari segi documentation tu kita boleh ada pelbagai pilihan. Kita boleh buat hard copy documentation ataupun kita boleh buat soft copy documentation, yang itu tak ada masalah. Right? Okay, and bila kita nak document, sometimes kita tidak hanya memerlukan the traditional documentation yang menggunakan Word dan spreadsheet sahaja. Mungkin kita nak menggunakan grafik, mungkin kita nak menggunakan histogram. So, kita boleh menggunakan case tool sebagai kita punya pemudah cara. Okay, so kita boleh guna grafik. Ni contoh grafik. So, kalau nak grafik ni, kita boleh lukis secara manual ataupun kita ada satu software yang popular, namanya ialah Microsoft Visio. Last time masa mak belajar, memang memang mak menggunakan Microsoft Visio. Memang senang. Dia dah ada, kalau awak nampak macam ni kan, dia dah ada dia punya ikon-ikon ni tau. Kita nak pakai, kita tarik. Kita nak pakai, kita tarik. Nak pakai, kita tarik. Cuma dulu Visio ni, dia ada yang free version, yang educational version. Tapi sekarang tak silap mak, dia dah berbayar.
Tak silap mak sekarang Microsoft Project tu pun dia berbayar. Tapi tak sure lah sama ada UiTM ada provide free access ataupun tidak. Okay. Alright. So these are another software lain lah yang kita boleh gunakan untuk sebagai kita punya apa orang kata tools untuk kita nak adjust kita punya timing. Contohnya kita ada personal data management software. Kita ada Microsoft Outlook yang mana kita akan boleh ada calendar. Kita boleh ada to-do list. Kan, so bila kata kita buat kita punya documentation tu, kita dah boleh terus, okay, hari ni sampai hari apa, kita apa aktiviti kita. And then kita boleh ada kita punya priority, yang mana kita nak buat dulu, yang mana kita boleh buat kemudian. Okay, and then kita boleh ada Microsoft OneNote, okay. Alright. The next part ialah, faham tak? Bukan faham, sorry. The next part ialah, ingat tak yang bila kita collect requirement, kita bukan hanya collect requirement dari segi apa kelemahan sistem yang sedia ada. Ataupun apa kelemahan the manual system yang sekarang. Dalam masa yang sama, kita kena identify juga apa kehendak user terhadap sistem yang bakal kita bangunkan. Apa kehendak user terhadap sistem yang kita akan improvise. So, bila dia ialah sistem, kan, bila dia ialah sistem, awak nak kena faham ataupun awak nak kena collect data, apa yang user tu request, apa yang user tu demand dari segi output, dari segi input, dari segi proses, dari segi performance dan dari segi control. Kalau output tu macam mana? Adakah dia nak ada report secara setiap 4 jam, setiap jam? Okay. Lepas tu dia nak ada reminder ke? Lepas tu dia nak ada satu list of up-to-date supplier ke? Awak tanya dengan user tu macam mana output yang dia nak. Dia nak output tu report. Report tu secara apa? Bulanan ke? Mingguan ke? Output tu dalam apa? PDF ke? Dalam Word ke? Dalam Excel ke? Tu contohnya. Okay? Kalau dari segi input pula, awak nak input macam mana? Adakah input tu dari segi nak swipe dia punya ID card sahaja ke? Ataupun input tu dari segi tarikh, time, product code, customer number, quantity. Ataupun dari segi student grade. Ataupun nak kena ada scanner. Okay, kena identify apa input yang user tu nak. Kadang-kadang user tu cakap, tak payahlah nak key in nama dengan student ID. Kita key in student ID je lah, dah terus boleh tarik nama daripada database. So kita tak payah nak key in sampai 2 kali. Kita tanya apa yang user tu nak. Dari segi proses pula. Okay, apa proses yang user tu nak? Dia nak ada register, dia nak ada login, dia nak ada search, dia nak ada filter contohnya. Okay. Lepas tu dan bila awak identify about the process, mungkin proses ni akan berbeza mengikut user. Kalau macam student, mungkin student kata, rasanya kita orang tak payahlah edit. Kita orang ni setakat register, login dengan view je dah mencukupi. Tapi proses tu mungkin, proses delete, proses edit mungkin diperlukan di peringkat penasihat akademik. Mungkin diperlukan di peringkat pensyarah. Jadi awak kena faham apa proses yang user awak nak. Sebab user awak ni rules dia berbeza. Kalau di peringkat student yang nak booking yang nak booking pantry, yang nak booking studio, mungkin proses dia tak sama dengan JPK yang nak meluluskan. Mungkin tak sama dengan UPK yang nak meluluskan.
Awak kena identify. Okay, and then dari segi performance. Performance ni, dia bagi contoh, the system must support 25 users secara online simultaneously. Response time tak boleh exceed 4 seconds. 4 seconds ni logik. Kalau misal kata mak pernah berborak dengan senior awak, dia merupakan developer dekat Felda Pro Data, okay, dia memang bagi tahu dekat mak, dia kata, puan, Felda Pro Data punya sistem, dia punya response time tak boleh exceed 3 saat. Kalau exceed 3 saat, performance fail. Cumanya di peringkat awak belum lagi sampai performance kan. Awak lebih kepada kalau boleh log in, dah cukup hebat dah. Kan? Kalau boleh delete data, dah cukup hebat dah. Tapi bila awak betul-betul develop, bila awak betul-betul involve dalam projek yang sebenar, bukan setakat boleh log in je dah mencukupi. Awak kena pastikan log in tu mesti berlaku less than 3 seconds. Delete mesti berlaku less than 3 seconds. Search result mesti can be viewed within 3 seconds. Dia mesti akan ada dia punya performance dia macam tu. Dan last sekali dari segi control. Control ni is about security lah. Kalau student, dia tak boleh nak delete. Kalau pensyarah baru boleh delete. Dan mungkin akan ada audit trails. Audit trails ni awak boleh nampak juga dalam awak punya register subjek. Yang mana dia ada yang ni. Yang apa tu? Audit trails ni yang bahagian yang, okay, hari apa, pukul berapa awak add subjek. Hari apa, pukul berapa awak change class. Tu ialah audit trails. Sama juga macam online banking kan. Online banking pun ada dia punya audit trails. Okay, so kenapa kita perlu buat fact findings ni selain daripada kita nak mengesahkan masalah yang dialami oleh user, selain daripada kita nak confirm apa kemahuan user di dalam sistem yang bakal kita bangunkan, kita juga dalam masa yang sama nak pastikan yang sistem kita tu high scalability. Apa maksud high scalability ni? High scalability bermaksud sistem kita tu boleh sustain. Sistem kita tu boleh bertahan untuk satu tempoh yang panjang. Contohnya 3 tahun, 4 tahun, tak perlukan any major updates. Tu maksud scalability. Kita boleh bertahan. Walau macam mana pun teknologi berubah, sistem awak masih boleh bertahan. Okay. And last ni. Okay, second last. Okay. So, kita ada juga total cost of ownership. So, yang macam mak bagi tahulah, total cost of ownership ni is the costing of everything. Kalau awak buat awak punya SDP tu, perasan tak? Dari segi gaji, dari segi software, hardware, tools awak punya wifi, awak punya antivirus, semua awak masukkan dalam awak punya budget. Itu kita namakan TCO, Total Cost of Ownership. Kenapa kita masukkan? Sebab selalunya kegagalan projek, one of the factor ialah dia understate the indirect cost. Kan? Rasa-rasa macam training boleh buat sendiri. Rupa-rupanya training tu kena keluarkan cost. Tak terfikir, dah jadi awak punya costing lari. Dekat mana pula yang nak potong? Nak cover costing untuk training tu. Alright? Okay. And as at the conclusion of kita punya requirements modeling, kita nak the system developers ada clear understanding of the business process and system requirements. Jadi the next step ialah kita nak construct kita punya logical modeling dalam kita punya chapter 4.
So nanti kita akan tengoklah kita ada macam mana, how are you going to convert daripada requirements yang awak dapat semasa analisis ni terhadap awak punya ERD, terhadap awak punya data flow diagram dalam design phase. So I think untuk kita punya chapter 3 kita habis di sini. InsyaAllah untuk chapter 4 nanti kita akan buat kita punya online class because it involve designing the context diagram as well as diagram zero. So memang kita perlukan live class. Tak boleh video. Alright? So any problems you can always ask me. Nak tanya dalam Google Meet boleh. Nak tanya dalam Telegram pun boleh. Tak ada masalah. All the best to you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.